Hai, nama saya Firas dari Kolej Komuniti Selayar. Hari ini saya akan kongsikan tahu kedil ikan kembung bersama dengan sambal hijau. Jom saksikan. Okey, Firas ada 2 tahu kering yang telah dibuang isi dan diterbalikkan. Ada sebiji telur, kicap dan juga cili hijau yang telah dibuang. Okey, pas sebetulnya kita ada 2 saus daun bawang, daun sup, cili merah, bawang merah, kentang yang sudah direnyek, ikan kembung dan juga tahu basah. Semua bahan ni kita akan tergabung sekali menjadi okey, sekarang ni kita nak tunjukkan cara untuk membuat tahu begini ni. Masukkan sedikit daun hitam, garam, tahu, gaul sebati. Kalau sebati tu, ambil tahu yang tadi, yang sudah kita buat tadi tu, ambil sedikit, kita lumpurkan sedikit, kita masukkan ke dalam tahu. Lepas siap semua tu, masukkan tahu ketir ni dalam. Pastikan minyak telah betul-betul panas, barulah kita masukkan susu. Goreng sehingga keperangan. Okey, beginilah rupanya selepas siap dimasak. Tak sesuai kalau tahu bergedil ni tak ada sambal kicap. Mari saya masuk sambal kicap, saya cili hijau dan saya cuba baru perkara baru, iaitu masukkan kopi. Kopi daripada pihak Egromas. Dan berangkat ni kalau makan ni. Apa lagi? Selamat menjamu selera. Assalamualaikum. Baiklah, salah satu hidangan Jawa yang popular ialah nasi ambeng. Boleh dikatakan di setiap majlis keramaian orang Jawa, hidangan ini disajikan. Jadi, hari ini Firas nak kongsi resepi nasi ambeng yang pernah diajar oleh ibu kepada Firas. Jom, jom. Nasi ambeng kali ini ada 4 jenis lauk, iaitu rendang ayam, urap pakai getoge, mi goreng, sayur campur jawa. Okey, senang je. Saya mulakan. Firas ada cili hijau, bawang merah, halia, kunyit hidup, lengkuas dan bawang putih. Bahan tu semua nak diblendkan. Untuk seterusnya, Firas ada kerisik, daun kunyit, rempah 3 sekawan, asam keping dan serai. Okey, Firas masukkan semua bahan ni, rempah 3 sekawan. Okey, kacau sikit. Kemudian, masukkan bahan blender. Bagi bawang masih bagi naik bau. Okey, dan kita masukkan ayam. Sebaiknya ayam ni digoreng dulu. Okey. Okey, lepas kita dah ratakan semua tu, masanya untuk kita masukkan santan. Kita sudah kacau rata. Ni boleh ikut tau, nak tambah boleh, tak nak letak pun boleh. Masukkan daun kunyit. Lepas tu kita perasakan dia dengan garam dan juga sedikit gula. Dah pun siap rendang ayam. Okey, untuk hidangan nombor 2 ialah urap pegaga toge. Pertama, kita dah blend cili, cili merah, cili putih, halia dan cili merah. Okay, sekarang kita dah masukkan semua. Okay, kita sambil masukkan kelapa parut. Lepas tu kita biarkan di sini kering. Akan masukkan daun pegaga dan juga toge. Masukkan garam sikit dan juga masukkan gula sedikit.
Rugi kalau saya cuba ni. Haa, urat pegaga togi kita pun dah kering. Maknanya dah siap. Jom, tahu ketiga pula. Okey, tahu ketiga miras. Miras ada bawang merah, halia ada bawang putih dan cili bubuk. Basi, okey? Haa, mi pun dah siap. Seterusnya, lauk keempat dan terakhir, sayur goreng jawa. Okay. Untuk bahan-bahan dia, saya akan masukkan bawang merah, bawang putih, halia dan juga cili. Lepas jawa rata, kita akan masukkan kacang panjang dan juga lobak merah. Kita akan masukkan kicap. Masukkan dan tutup. Bila saja nak bagi tahu, bila goreng tempe ni tadi guna tepung parma. Bagus. Masukkan dengan tempe dengan kari tahu. Daun-daun rata. Okey. Dah siap. Siap juga nasi ambang moden kita. Selamat mencuba. Sini saya akan tunjukkan satu minuman jus kesihatan, iaitu jus pegaga buah apple. Mesti anda rasa pelik kan? Kenapa? Sebab selalunya daun pegaga ni orang pakai untuk buat ulam. Tapi saya pakai buat jus. Kenapa? Sebab daun pegaga ni mampu untuk menegangkan balik kulit-kulit yang dah dan juga buah apple merah dan hijau ni mampu untuk mengelakkan daripada seseorang itu mendapat penyakit Parkinson. Tanpa lengahkan masa, untuk bahan ni saya akan blendkan.